Ezt. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 8. 8. 8. 8. 8. Most már 9. 9. Oké. Még egyszer, előre, figyelj, segíts neki. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 3. Mondja szépen te is. 3. 3. 3. 4. 4. 5. 5. Oké, volt. 8. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. Utána 6. Először szerintem ezt az ötöt nem megcsináljuk. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 8. 9. 9. 9. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 10.